Assalamualaikum dan hai, anda kembali lagi bersama saya Amy Maizura. Jadi hari ini kita ada Honor 9A, iaitu sebuah peranti terbaru daripada Honor yang baru sahaja dilancarkan di Malaysia dengan tanda harga di bawah RM600. Apa yang saya nampak kat sini, ia didatangkan dengan sejumlah spesifikasi asas yang menarik. Contohnya baterinya besar iaitu 5000 mAh, dia ada 3 kamera utama di sini dan juga dia menggunakan Huawei App Gallery. Anda tak salah dengar, ia menggunakan Huawei App Gallery. Jadi, tanpa melengahkan masa, ini adalah video pandang pertama saya untuk Honor 9A. Sebagai permulaan, saya yakin soalan pertama yang dimain di fikiran anda adalah mengenai GMS. Adakah telefon ini ada GMS? Jawapannya tidak. Telefon ini menggunakan sistem HMS secara penuh dengan penawaran aplikasi menerusi App Gallery. Jadi, anda boleh muat terus segala aplikasi yang diinginkan melaluinya. Tapi, anda kata aplikasi yang anda cari tu tak ada dan tak jumpa dekat App Gallery? Anda boleh menggunakan aplikasi Petal Search. Dekat sini, ia akan memudahkan lagi carian anda dengan menghubungkan secara terus ke laman pihak ketiga. Kita ambil sebagai contoh, anda nak cari Instagram. Anda type saja pada Petal Search dan dia akan terus ke laman aplikasi berkenaan. Atau kalau nak lagi senang, anda boleh guna saja phone clone. Proses pindaan segala fail termasuklah gambar, video dan aplikasi dapat dilakukan dengan mudah. Kita beralih pada paparan pula, kita dapat lihat dekat sini telefon ini menggunakan rekaan skrin bertakuk kecil untuk memberikan ruang paparan lebih luas. Paparan di sini adalah sejenis LTPS LCD. Dan kalau kita perhati, binaan bezel nampak nipis pada bahagian sisi juga bahagian atas. Tapi sayang, bingkai pada dagu masih agak tebal seperti mana yang kita nampak pada mana-mana peranti kelas pertengahan yang lain. Tapi saya syukur sebab apa boleh saya katakan di sini, ia langsung tak mengganggu sepanjang penggunaan. Pada cubaan ringkas, saya dapat tengok dekat sini kualiti paparannya agak baik. Warna yang ditampilkan nampak menyelah dan ia bersesuaian dengan kegunaan harian. Skrin yang ditawarkan di sini juga cukup terang. Pengalaman menonton video juga boleh saya katakan agak memuaskan dengan darjah pandangan yang baik. Panel belakangnya di sini nampak ringkas saja. Unit yang kami terima adalah berwarna phantom blue dengan kemasan berkilat, tapi bagi saya ia masih nampak biasa-biasa saja. Di bahagian ini ia didominasikan dengan kamera yang disusun dalam bentuk segi empat dan ditempatkan pada sisi kiri peranti. Dekat sini juga, kita akan dapat lihat adanya pengimbas cap jari fizikal berbentuk bulat untuk tujuan keselamatan. Tapi, andai kata anda tak suka, anda boleh menggunakan fungsi imbasan wajah sebagai pilihan lain. Sisi kanan adanya butang kuasa dan butang lara suara, sisi kiri pula adanya ruangan slot SIM. Kalau dibuka, kita akan nampak ruangan ini menyokong 3 slot SIM. Untuk sambungan, telefon ini menawarkan sambungan microUSB yang terdapat di bahagian bawah bersama-sama bicu audio dan juga pembesar suara. Tunjang utama telefon ini menggunakan pemproses MediaTek Helio P22. Di Malaysia, telefon ini terdapat dalam satu versi saja iaitu 3GB RAM dan storan 64GB. Tapi kalau anda rasa storan ini tak cukup, ia boleh ditambah melalui kad microSD sehingga 512GB. Untuk perisian, telefon ini menjalankan sistem operasi EMUI 10.1 berasaskan Android 10 terkini. Tapi untuk unit ulasan yang kami terima ini adalah menggunakan Magic UI. Pada analisis awal, apa boleh saya katakan ia dilihat mampu menggalas tugas dengan baik. Proses membuka dan menutup aplikasi juga dilihat lancar dengan peralihan animasi yang memuaskan. Menatar ke kiri, ke kanan juga tidak mempunyai masalah yang serius. Nampaknya tiada komen negatif yang boleh saya katakan mengenai penggunaan peranti buat waktu ini. Tapi harus ingat, ini hanyalah ujian ringkas saja. Kami akan mengulas mengenai prestasinya lebih lanjut pada ulasan akan datang. Untuk kamera, telefon ini ada 3 kamera utama di belakang dengan lensa 13MP utama, 5MP sudut lebar dan 2MP kedalaman. Kamera hadapan pula adalah lensa tunggal sebesar 8MP. Antara fungsi yang disediakan di sini adalah aperture mode untuk penghasilan gambar dengan kesan bokeh. Kemudian kita ada juga beauty mode untuk mendapatkan gambar yang lagi cantik dan anda boleh jumpa sejumlah fungsi lain seperti HDR, panorama serta pro yang ditempatkan pada ruangan more dan ia boleh diakses dengan mudah. Untuk video, rakaman tertinggi adalah Full HD pada kadar 30 frame per second. Menariknya lagi, bateri 5000 mAh pada telefon ini dijangka mampu bertahan untuk penggunaan sepanjang hari. Cuma sayangnya saya dapat lihat di sini ia masih menggunakan microUSB. Jadi kalau anda berminat, telefon ini hanya berharga RM549 saja dan dia ada dua warna yang boleh anda pilih iaitu Phantom Blue dan juga Midnight Black. Jadi anda boleh pilih mana yang anda suka. Jadi sekian saja untuk video pandang pertama kita kali ini. Jangan lupa like dan subscribe. Bertemu lagi di video akan datang. Bye!